Ya,
Aga pamega kundu ndo vandu zenda nao. Kandi de kiri andi sifona andi sifiki dreva kuya kuno kuya andi sifiki a kisiri. Amega kundu vandu zenda nao. Ah, ini nda fona kuna chief, chief waga di. Dine zenga di kuwe ni. Oh, maji kana kimi kia chief mwa nao. Inda kuya. Tu vandu pinda mwa di kira ndu vandu nda kuma. Saya kuku zai. Nasi putih juga kan segini ini di sana itu semua orang iba. Datuk mana sih? Datuk mana sih? Eh, saya kuku itu siapa? Kuku yang itu saya kuku. Orang ini, ya ini buah macam. Kau ni mencari orang kan cuma makar makur mukur kesannya. Sendiri. Kasih kan orang mana juga pun bukan ni sama juga kam. Karena kalau semua orang pun juga kan mampu lu pun main. Ah, Tens tudo bom, mam. As não comida. A mojito era no cama, no escapade. Como nem mamãe não usa, mas a comida não é para ninguém da cidade. E daí, quando mamãe botou comigo. Se a minha zama botou, sai. Mouros, se a na patinha. A comida não está. Se bem não está, nós estamos unhados. Nós estamos unhados, se é assim, é mamãe. Se a gente passar ele. Jauh punya nanti saja. Mam bodoh nak baca samba. Samba jinik kan mau yang nas. Buzi, tu samba. Tu samba buzi, tu samba. Sekarang dah tu satu buzi, buzi. Karena papa bapa ni. Karena mesti no ah, mau korok tu. Macam kita samba buzi. Tu dah tu baru ni um. Masa diri lah, dia tu cuma kerja cuma restore ni. Dia main gram village itu sama aja. Asli tu. Buru mana settlement? Buru mana mama? Buru mana zoga? Buru mana village beauty? Buru mana mama? Baru mahu zaga, asal mana mama boleh? Jauh datang kan nas? Sudah tinggal di negeri. Entah yang mana sesuatu. Wanu ya? Wanau cawre wanu ya? Jauh datang kami di negeri. Amerika bunyi. Panas entah yang mana sesuatu. Panas. Datang mimi na, waraji, na abu. Datang siapa komiti? Nak buat susu sudah pergi ni rondo, pasu ni orang makan. Anis, eh, nak buat apa komiti? Orang. Eh, mai jasa ni. Ini aja kuma. Ini semua orang sebut ni yang makan ni. Muka rapi rapi ni yang makan ni. Macam mana? Mana kalau kuma buat apa? Macam mana orang buat tu pas? Macam mana macam ni? Baru mula. Waktu tu kau muka ni orang baru muka ni. Oh, enggak. Ye, kau orang ni cuci gawat. Kuma kalau orang kau, baru joga ni. Jangan tu pulau, jangan tu pulau. Mukati mana mana macam ni, orang tu tu kan macam yang kita ni, baru tu buat. Ayo, ini mila cinta sudah cawul. Eh, mungkin cerita sumbol. Tunggu anak sorang, dan di sos. Yang sekarang ini. Eh, ini ni pasukan ini dapatkan untuk apa? Ayo, mai. Enjoy sih. Ingat nak, nama nak buat apa pun kita bukan. Ayo.